pelakon dan pengarah popular, Datuk Rosham Noor, membuat perkongsian yang membanggakan peminat apabila dia mendedahkan bakal terlibat dalam filem aksi Hong Kong yang bakal ditayangkan di pawagam hujung Disember ini. Menerusi posting di Instagram, Rosham mendedahkan, ini adalah kali pertama dirinya berlakon dalam filem dari Hong Kong. First time berlakon filem Hong Kong. Filem G-Storm terbitan produksi Hong Kong ni akan berada di pawagam 31 Disember, jelas Rosham. Kongsi Rosham, filem antarabangsa yang dibintanginya, mengisahkan mengenai pasukan pencegahan rasuah, atau lebih dikenali di Malaysia sebagai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM. Jelasnya, dia akan memegang watak antagonis, dan berseluruh tidak mungkin akan menjadi hero dalam filem tersebut. Action movie ni cerita pasal satu tim pencegahan rasuah. Kalau kat Malaysia SPRM lah gitu. So aku ni pula jadi jahat lah. Takkan hero pula, seluruh Rosham. Tinjauan murai mai di ruangan komen, mendapati rata-rata peminat dan rakan selebriti menitipkan ucapan tahniah dan teruja untuk menonton lakonan pelakon itu kelak.